Sekejap, ok, go. Ok, ready? I contact. Roll! Ok tak ni? I contact sana. Ok, sana eh. Ok, sana eh. Action! Bos, air minum dulu, minum. Budak teh. Budak teh? Abang! Cut! Eh, put. Kau berlakon macam mana gila? Aku cakap dengan kau, berlakon macam ni. Marah, jangan bagi aku marah. Sini. Kanan sikit, kanan. Aku orang. Ni air apa ni? Aku tak nak air ore. Kau sini. Kau jauh nak apa sini? Aku cakap dengan kau. Okay, aku cakap dengan kau, berlakon macam mana? Berlakon macam mana? Tengok kamera tu macam mana? Kau tengok. Pegang. Mak hijau.